A. 4. Alligator. B. 4. Bat. C. 4. Cheetah. D. 4. Deer. E. 4. Eagle. F. 4. Flamingo. G. 4. Gorilla. H. 4. Horse. I. 4. Impala. J. 4. Jackal. K. 4. Koala. L. 4. Lemur. M. 4. Moose. N. 4. Numbat. O. 4. Otter. P. 4. Panther. Q. 4. Quail. R. 4. Raccoon. S. 4. Shark. T. 4. Tortoise. U. 4. Wakari. V. 4. Vulture. W. 4. Walrus. X. 4. Xenops. Y. 4. Yellowhammer. Z. 4. Zebra finch.